تحية الإسلام وتحية الإسلام السلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ومرحبا بوصية رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وبارك وسلم إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وبارك وسلم وإلى كافة الأنبياء والمرسلين والملائكة المقربين وإلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الأكرمين والتابعين وتابعيهم وإلى جميع أولياء الله الصالحين والشهداء والعلماء والفقهاء والمحدثين وإلى سائر مشايخنا ومشايخ مشايخنا وأهل أسانيدنا وسلسلاتنا وإلى أرواح أموات المسلمين وإخواننا الحاضرين والغائبين. شيء بالله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الحمد لله رب العالمين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيدا. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم صل على رسولك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم افتح علينا حكمتك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين. رب اشرح لنا صدورنا ويسر لنا أمورنا واحلل عقدة من ألسنتنا يفقهوا قولنا. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما وارزقنا فهما. نسألك فهم النبي وحب المرسلين وإلهام الملائكة المقربين واهدنا بهداية العارفين وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا صالحا متقبلا. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين. نوينا التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والاتباع والعبادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وآله وصحبه وبارك وسلم والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله ومرضاته وقربه وثوابه. Alhamdulillah, kita bersyukur dikurniakan umur dapat sampai ke bulan Rajab yang sangat barakah. Ketika datang bulan Rajab, baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berdoa, Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban. Ada yang membaca Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban. Dua-dua boleh. Ya Allah, berkatilah kami pada bulan Rajab dan Sya'ban. Wa balighna Ramadan, dan sampai kami ke bulan Ramadan. Riwayat yang lain, wa barik lana fi Ramadan, dan berkatilah kami pada bulan Ramadan. Kenapa Nabi menggunakan perkataan barakah? Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban. Ya Allah, berkatilah kami pada bulan Rajab dan Sya'ban. Dan baginda juga menggunakan perkataan barakah, wa barik lana fi Ramadan, dan berkatilah kami pada bulan Ramadan. Kerana barakah di sini bermaksud dapat menggunakan waktu, masa, ketika, keadaan dalam 3 bulan ini diisi dengan amalan-amalan saleh, amalan-amalan ubudiyah yang mendekatkan dirinya kepada Allah, bukan yang lain. Perkataan barakah ini juga pernah baginda gunakan di awal pagi dalam doa baginda yang sangat masyhur. Allahumma barik li ummati fi bukuriha.
Ya Allah, berkatilah umatku di awal pagi mereka. Ulama bahas, apa maksud barakah di awal pagi? Bangkit sebelum subuh, dapat mengerjakan amalan sebelum subuh, dan diteruskan dengan subuh, dan amalan-amalan selepas subuh. Itu maksudnya barakah. Bermaksud bulan yang barakah ini jangan berlalu begitu sahaja. Guru mulia kita Syekh Ahmad Fahmi Zamzam Al-Bajri Al-Nadiri Al-Maliki berpesan, malam tadi, malam 1 Rajab itu sangat barakah dan mustajab doa. Sebab Imam Syafi'i pernah mengatakan, qad balaghana, telah sampai kepada kami, anna du'a yustajabu fi 5 layalin, doa dimakbulkan pada 5 malam. Lailatai al-aidain, 2 malam hari raya, hari raya puasa, hari raya Adha. Wa awwali lailatin min Rajab, pada malam 1 Rajab, malam tadi. Wa lailatul nisfi min Sya'ban, malam nisfu Sya'ban, 15 Sya'ban. Wa lailatul Jum'ah, dan pada malam Jumaat. Ini rahmat umat ini, menunggu 4 dalam masa setahun, 2 malam hari raya, 1 Rajab, 15 Sya'ban. Tapi ada yang mingguan yang khusus untuk umat ini, dimakbulkan doa, yaitu pada setiap malam Jumaat. Malam Jumaat bermaksud hari Khamis malam Jumaat, dan waktunya panjang, yang dikatakan malam daripada maghrib sampai ke subuh, mana-mana waktu berdoa. Jadi kata guru mulia kita Syekh Ahmad Fahmi Zamzam Al-Bajri Al-Nadiri Al-Maliki, kalau malam 1 Rajab tidak boleh buat ta'at, jangan sekali-kali buat maksiat. Malam-malam yang mulia tadi itu, kalau tak boleh buat ta'at, jangan sekali-kali buat maksiat. Sama juga bulan yang kita nak ceritakan ini, 4 bulan yang disebut Al-Ashhurul Haram, bulan-bulan yang haram. Haram di sini bermaksud hurmah. Hurmah maksud hormat, yang mulia, yang agung. Di antaranya bulan Rajab. Kenapa tidak? 4 bulan ini diisyaratkan dalam Al-Quran walaupun tidak disebut secara directly. Inna iddatash syuhur 'inda Allah 12 syahran fi kitabillah yawma khalaqas samawati wal ardh minha 4 hurum. Sesungguhnya bilangan bulan-bulan di sisi maksud hukum Allah ialah 12 bulan yang telah ditetapkan dalam kitab Allah Al-Quran semasa dia Allah menciptakan langit dan bumi. Di antaranya 4 bulan yang dihormati. Kitab yang mulia ini daripada Allah yang maha mulia tidak akan menyebut perkara yang kecil. Maka yang disebut di sini 4 bulan, bermaksud 4 bulan ini bulan yang special. 12 bulan itu pun ini sudah satu pengkhususan disebut dalam Quran. Lalu 4 itu disebut secara khusus, maka ini khusus ke atas khusus, bermaksud khusus juga fadilah dan keistimewaannya walaupun tidak disebut bulan apa. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang selepas itu mensyarahkan 4 bulan yang dihormati tadi, 3 bulan bergembar, berdampingan, 1 tidak bercerai. Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram, itu bergembar, dan Rajab. Sehingga ulama bahas antara 4 bulan ini bulan mana yang lebih afdal, khilaf ulama. Kita boleh terima semuanya. Ada yang mengatakan bulan Dzulqa'dah sebab ia bermula
persediaan untuk haji. Ada yang katakan bulan Dzulhijjah, sebab dalam bulan Dzulhijjah ada ibadah yang sangat besar, kemuncak kepada ibadah lain. Walaupun yang paling mulia dan asas solat, tapi kemuncaknya adalah haji. Sebab ibadah haji mengumpulkan 3 kekuatan, iaitu ibadah rohiyah dari segi roh dan perasaan. Kalau orang tidak ada kemahuan nak pergi haji, tidak mungkin. Tapi kalau dia ada kemahuan, roh dia ada, tapi duit tidak ada, tidak mungkin. Jadi ini ibadah madiyah. Kalau tadi ibadah rohiyah, ini ibadah madiyah. Duit kita cukup, persiapan kena lengkap. Tapi kalau keinginan ada, harta cukup, tapi kesihatan tidak mengizinkan, itu tidak mungkin. Karena itu kena ada ibadah, kena ada kesihatan. Itu namanya ibadah yang memerlukan kekuatan kesihatan badan. Ibadah badaniyah, 3 terkumpul: rohiyah, maliyah, badaniyah. Sebab itu ibadah haji itu sangat besar dan terpuncak. Ada sebagian ulama mengatakan yang lebih awal bulan Muharram. Kenapa? Sebab ia awal. Kalau tidak ada awal, mana mungkin ada yang seterusnya. Karena itu Muharram bulan yang paling afdal. Tidak sedikit para alim ulama mengatakan lebih afdal lagi bulan Rajab. Kenapa? 3 tadi bergembar. Rajab satu-satunya saja, bermakna hebat, dia tidak perlu dengan pendampingan yang lain, cukup dengan hanya dia seorang. Ada pilihan. Yang penting 4 bulan ini bulan yang mendapat tempat diisyaratkan oleh Allah dalam Al-Quran, walaupun tidak disebut secara jelas. Karena itu Al-Imam Ibnu Katsir dalam kitabnya, kitab tafsirnya Al-Quran Al-Azim, ataupun yang lebih terkenal dengan tafsir Ibnu Katsir, beliau menukilkan apa yang disebut oleh Sayyidina Ibnu Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma. Kata Sayyidina Ibnu Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma, sepupu Nabi, kenapa mulianya 4 bulan ini? Mulianya semuanya jadi besar dibandingkan dengan bulan yang lain. Termasuk kezaliman yang dilakukan pada bulan ini, dosanya jadi besar kalau dibandingkan dengan kezaliman yang dilakukan bulan-bulan 11, bulan-bulan yang lain. Demikian amal saleh yang mengembirakan kita. Amal saleh yang dilakukan pada 4 bulan ini mengalahkan 8 bulan yang lain, pahalanya lebih besar. Apa sahaja amal saleh? Bacaan, amalan, khidmat dan lain-lain. Apa sahaja, semuanya pahalanya lebih besar di sisi Allah SWT. Bulan Rajab itu berasal dari perkataan tarajjaba. Tarajjaba sama maksudnya dengan ta'azzama. Ta'azzama artinya membesarkan, mengagungkan. Sebab pada zaman jahiliyah bulan ini mendapat tempat masuk sahaja 4 bulan ini berlakulah genjatan senjata. Orang Arab terkenal juga dengan peperangan. Aus dan Khazraj itu ratusan tahun berperang, walaupun dengan sedikit masalah boleh membawa kepada perang yang besar dan pembunuhan yang bukan sedikit. Jadi masuk 4 bulan ini mereka terkenal dah. Itu kerana memuliakan bulan ini disebut sebagai mengagungkan. Lalu tidak berlaku pertumpahan darah, kecurian, pembunuhan, persenjataan, lain-lain. Di samping besarnya pahala yang dilakukan amal saleh padanya, seperti besarnya juga dosa kalau maksiat dan kejahatan dilakukan pada 4 bulan ini. Al-Hafidh Al-Imam Ibnu Hajar Al-Asqalani, beliau menyebutkan dalam kitabnya Tabyinul Ajab bima warada fi syahri Rajab, bulan Rajab ini ada 18 nama.
Dalam kitab Mawahibul Jahili disebut ada 16 nama. Saya ambil beberapa sahaja. Ada rahsianya. Rajab ini dipanggil Rajab yang diagungkan sebab dibesarkan pada zaman jahiliyah dan besar pahala juga dosa dilakukan padanya. Al-Asam yang peka, tidak kedengaran bunyi pedang yang berlaga keringking satu dengan yang lain sebab orang dulu berperang dengan pedang. Lalu bertemu pedang itu kan berbunyi itu. Jadi kerana tidak ada perang, tak ada bunyi, pasal itu disebut bulan yang peka, pasal tak ada perang pada dia. Al-Asam, rahmat, diturunkan rahmat padanya sehingga diakui oleh orang yang berada pada zaman jahiliyah. Rajmun, rajm, syaitan direjam padanya sebab orang dah pulun buat amal sampai syaitan rasa terhina seperti direjam. Al-Mu'alla yang tinggi sebab bulan ini bulan yang tinggi kedudukannya, mulia dibandingkan dengan bulan-bulan yang lain. Ada lagi belasan yang saya kata ini 5 saja, 16 atau 18. Dalam kaedah menyebut kathratul asma tadullu ala syarafil musamma. Banyaknya nama menunjukkan atas mulianya yang diberi nama. Nama Allah Azza wa Jalla berapa ada? Yang kita tahu 99. Inna lillahi tis'atan wa tis'ina isman faman hafadhaha dakhala al-jannah. Sesungguhnya Allah punya 99 nama. Siapa yang menghafaznya masuk syurga. Allahumma ja'alni wa ja'alhum minhum. Ulama mengatakan siapa yang menghafaznya dan memahaminya dan mengamalinya, mengamal maksudnya, tahu apa kehendak nama-nama yang baik itu antara yang masuk syurga syaratnya. Sebagian ulama lainnya tetap mutlak asal hafaz saja, dua-dua boleh diterima. Sebagian yang lain mengatakan nama Allah bukan 99, lebih daripada itu. Antaranya Syekh Ali ibn Abdul Rahman Al-Kalantani yang terkenal dengan Syekh Wan Ali Kutan. Beliau juga lah yang menulis kitab Lam'atul Awrad. Tuan-tuan dapatkan kitab itu, Lam'atul Awrad, bagus bacaan dan amalan-amalan. Beliau orang alim Kelantan tapi lama duduk di Makkah, menulis kitab Al-Jawharul Mawhub wa Munabbihatul Qulub. Itu masyhur, kitab itu dibaca di Malaysia, di Indonesia. Beliau menyebutkan, para ulama mengatakan nama Allah ada 3.000 nama. Nama Allah 3.000 nama. 1.000 nama diketahui oleh para malaikat. Tinggal 2.000. 1.000 nama diketahui oleh para nabi dan rasul. Tinggal 1.000. 300 dalam kitab Zabur, 300 dalam kitab Taurat, 300 dalam kitab Injil, tinggal 199 dalam Al-Quran, tinggal 1 di mana tu? Wallahu a'lam. Tidak dikatakan. Masta'farallahu bi'ilmihi. Allah saja yang tahu. Tapi sebagian para alim ulama mengatakan satu nama Allah tadi itu ada di dalam Suhuf Nabi Ibrahim. Kan kita baca Suhuf Ibrahim wa Musa. Pun begitu, 3.000 nama itu kata beliau dalam kitab Al-Jawharul Mawhub tadi terangkum dalam satu ayat. Bismillahirrahmanirrahim. Itu bukan sembarang. Kalau nak syarah bismillah itu Masya Allah. Semua nama-nama tadi terangkum dalam satu ayat sahaja. Bismillahirrahmanirrahim. Dengan nama Allah yang Maha Pemurah lagi Maha Penyayang. Dia ada kupasan dia kan. Kerana itu ada ulama di Yaman mensyarahkan ba yang ada pada bismi itu. Ba yang ada pada bismi itu. Ba ismi Allah Rahman Rahim. Ba itu disyarahkan 4 hari 4 malam. Ba itu rahsia ba. Bukan saja-saja kosong-kosong syarah tak. Syarah yang penuh dengan ilmiah, dengan isi.
hal yang namanya Bismillahirrahmanirrahim. Karena itu ada di kalangan ulama yang bagi ijazah untuk kita baca basmalah. Maksud Bismillahirrahmanirrahim itu diamal 786 kali. Kalau tuan-tuan tengok ada nombor 786. Itu bukan sembarang. Ada satu ilmu namanya ilmu hisabul jummal. Hisab al-jummal, perkataan-perkataan tertentu ada nombor dia. Jadi alif apa ilmu ini sudah banyak orang tidak tahu, tapi masih ada di dada-dada para alim ulama, masih ada. Nah, ini namanya ilmu hisabul jummal. Umpama amalan kita sehari-hari, terutama sekali sebelum nak musafir, amalannya ya latif, ya latif. Ya latif itu ya lam, ya alif, ya lam, ta, ya fa, itu jumlahnya 129. Lalu diamal setiap hari, ya latifu, ya latifu, ya latifu, ya latif. Begitulah amalan-amalan daripada para alim ulama. Ini namanya faedah. Karena itu ada rahsia-rahsianya itu. Nama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Syekh Al-Malawi, beliau menyebutkan antara rahsia nama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mim ha mim dal. Mim ya mim, ada nombor dia. Kumpul semua sekali itu akan menjadikan jumlah 314. Itulah salah satu pendapat bilangan Rasul. Bilangan Rasul ada 3 pendapat. Paling masyhur 313, pendapat lain 314, pendapat lain 315. 314 itulah nama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi begitulah nama Allah yang banyak menunjukkan hebat dan agungnya Allah. Nama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam antara yang paling banyak mengumpulkan nama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah Maulana Syekh Ar-Ruhani Al-Pakistani. Beliau kumpulkan dalam kitab saya lupa nama kitab itu sekarang. Ulama Pakistan ketika beliau meninggal, kuburnya bawah. Tak ingat sekarang, nanti saya sebut nama yang kitab itu. Beliau kumpulkan ada 804 nama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan disalawatkan. Contoh, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wasallam. Satu, Allahumma salli ala sayyidina Ahmad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Taha sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Yasin sallallahu alaihi wasallam. Kitab beliau bernama Al-Barakah Al-Makkiyah. Masyhur kitab itu. Saya pernah jumpa dengan anak beliau datang ke Malaysia, mengijazahkan amalan itu. Bagus dibaca. Begitu juga Al-Quran, banyak nama menunjukkan Quran itu hebat. Hari kiamat banyak nama, 300 nama menunjukkan hebatnya hari kiamat. Sama juga bulan Rajab, banyak nama menunjukkan hebatnya bulan Rajab. Bulan Rajab bergandingan dengan bulan Syaban, bergandingan dengan ketua pada seluruh bulan Ramadan. Yang namanya ketua dan raja, Tuanku Sultan umpamanya, sebelum datang ke Masjid Bukit Indah, baginda tidak terus hadir. Didatangkan dahulu wakilnya. Kita tengok mikrofon, spotlight, pencahayaan, kape, tandas, menu, makanan, whatever, cara sambutan. Mesti dihantar dulu wakil raja, wakil sultan. Kita sebagai jemaah mesti hormat sebab beliau wakil kepada raja. Sama ketika Ramadan itu menjadi raja bulan, seolah-olah Allah hantarkan wakil dahulu, muqaddimah sebelum nak berumah.
bulan yang paling hebat ini, wakilnya adalah Rajab. Hormati bulan Rajab sebab ia wakil kepada Raja, seperti mana kita hormat kepada bulan Ramadan. Sebab itu persiapan mesti sekarang. Kita je sekarang sahabat 6 bulan sebelum. Sahabat disebut di dalam kitab Lataiful Ma'arif karangan Imam Ibn Rajab Al-Hanbali. 6 bulan doa, Allahumma barik lana, Allahumma balighna Ramadan. Ya Allah, sampaikan kami ke bulan Ramadan. 6 bulan sebelum datang bulan Ramadan. Bulan Ramadan penuh buat amal siang dan malam. 6 bulan selepas Ramadan, Rabbana taqabbal minna du'a'ana wa siyamana wa qiyamana wa qira'ati Qur'anina wa a'malina fi Ramadan. Ya Allah, apa yang kami buat dalam Ramadan, kabulkan. Solatnya, qiyam tarawihnya, sedekah. Kenangan sahabat kita, guru mulia kita semua, Syekh Ahmad Fahmi Zamzam, Syekh Muhammad Nuruddin Marbu Al-Banjari Al-Makki Hafizahullah. Kenangan sahabat 6 bulan sebelum Ramadan dah doa, 6 bulan selepas Ramadan dah doa, bermaksud sepanjang tahun. Itu kenangan para sahabat. Sebab itu mereka selalu attach dengan Ramadan sehingga semangat Ramadan tidak luntur. Pulun buat amal bulan Ramadan, sebegitu juga di luar Ramadan, sehingga apa yang disebut kun rabbaniyan wa la takun ramadaniyan itu betul. Jadilah hamba Allah yang rabbani, jangan jadi hamba Allah yang ramadani. Ramadan alhamdulillah bulan buat amal, tapi masuk Syawal makan kuih raya ayat 6 menit dia jadi kurang. Jadi kena kesinambungan kita. Karena itu Rajab sudah tiba. Hormati Rajab, beramal di bulan yang penuh dengan keberkatan ini. Tambah lagi dengan bulan Sya'ban, klimaksnya di bulan Ramadan. Karena itu ulama mengisyaratkan bulan Rajab itu bulan menanam pokok, bulan Sya'ban menyirami tanaman tadi, bulan Ramadan memetik hasilnya. Bagaimana mungkin kita memetik kalau tanaman tadi tidak segar sebab tak disirami air? Nak siram lagu mana? Tanam apa pun tak ada. Kerana itu kena tanam dulu, jaga dia, bajai, sirami air, nanti dia keluar hasil, petik saja. Ketika menanam itu, orang yang tahu ilmu menanam, gardening, kena bersih dulu tempat yang nak ditanam, tanah, rumput, batas kebun, daripada rumput, dalam, sampah sarap, kayu, kaca, plastik. Ini isyarat bersihkan diri daripada dosa, maksiat, ghaflah, kesibukan yang tidak penting pada bulan ini. Macam mana? Dengan 2 cara. Taubat dan beristighfar. Taubat kena ada 3 syarat. Menyesal, 1, atas dosa yang dilakukan. Jangan menyesal saja, kena tinggalkan dosa tadi. Dan berazam jangan buat lagi. Siapa yang dia dah 3 benda ni, ada insya-Allah taubat yang diterima oleh Allah. Cuma kalau ada kefarduan yang dia tidak lakukan, kena qada. Solat, zakat, puasa, lain-lain. Kalau ada yang berkaitan dengan manusia, kembalikan. Tapoe yang diambil, purpose itu kena kembalikan balik. Sama juga selipar yang diambil secara sedar, kembalikan. Hutang kena bayar. Untuk istighfar, ulama ada khususkan sebagai satu ijtihad untuk beramal di bulan ini khusus 44 kali pagi, 40 kali petang. Kalau tak dapat petang, buat malam. Sambil angkat tangan 2 gini, dibaca Rabbighfirli warhamni wa tub alayya. Rabbighfirli, ya Allah, ampunkan dosaku.
warhamni rahmatilah diriku wa tub alayya, kalimah dan taubat. 4 ini 140 kali. Tidak wajib, tapi wajibkan diri sendiri untuk istiqamah 70 kali pagi, 70 kali petang atau malam. Ini khas untuk bulan Rajab, sebab memang ini bulan minta pengampunan. Dan jangan lupa sajidul istighfar. Allahumma tarbi la ilaha illa ant khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'. A'udzu bika min syarri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika 'alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Yang ini 70 kali pagi ataupun siang atau apa, 70 kali malam. Nah, kita usaha insya-Allah. Pokok yang ditanam tadi, siramkan dia. Air sifatnya sejuk. Amalan yang sifatnya sejuk, salawat. Sebab itu kalau orang marah-marah, so dia salawat. Orang Arab begitu. Kalau dia bergocoh, bergaduh, ya Muhammad sallu ala nabi, Allahumma salli ala sayyidina. Saya ingin dia buang kisah. Buang kisah dia lagi sama orang balik. Saya pernah di Makkah, ketika nak beli kitab, saya tengok lorong tu lain. Orang Bangladesh nama duduk di sana, jual kitab dengan orang Arab. Kelahi, saya pun teringat logo saya kata, so dia bawa salawat. Saya pun pergi ke jumpa dua-duanya, ya Syekh, sallu ala nabi. Sungguh dia bawa salawat. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Berkisah sabang balik. Tapi Masya Allah salawat ini jadi menjaga salawat. Ulama mengatakan sangat bagus kalau sesuatu amalan dimuqaddimahkan. Untuk salawat, sebelum salawat muqaddimahkan. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Salawat Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Ini disebut seorang alim besar di tanah Mesir, Syekh Muhammad Zaki bin Ibrahim, seorang wali Allah besar. Sama juga kalau nak beristighfar, muqaddimahkan dulu. Wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu 'inda Allahi huwa khairan wa a'zama ajra wastaghfirullah innallaha ghafurur rahim. Sama juga dengan tahlil. Afdalul dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah. Kenapa? Supaya lebih touching. Kan salawat tadi dimuqaddimahkan ayatnya, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Wahai orang-orang yang beriman, berselawatlah dan bagilah salam yang sempurna ke atas Nabi. Seolah-olah ketika Allah memerintahkan begitu, labbaika ya Allah, kami menyambut panggilanmu ya Allah. La, kami bersalawat. Allahumma salli, lebih touching. Kalau bulan Rajab akan istighfar, baca Quran juga, salawat juga, tapi lebih banyak istighfar. Syaban, banyakkan salawat. Istighfar juga, tapi salawat ribu-ribu kali, puluh-puluh ribu kali. Kata Syekh Abdul Fattah Abu Ghudda, seorang ulama besar Syiah. Beliau kerana alimnya, beliau dipanggil Al-Hanafi Al-Thani, Imam Hanafi kedua, alimnya beliau. Juga disebut oleh Imam As-Sakhawi, seorang ulama hadis besar. Paling kurang salawat 300 kali setiap Nabi. Paling kurang 300. Itu banyak dah, tapi dalam banyak tu kurang. Sebab ada yang salawat sampai 1000 kali, 10,000 kali, 70,000 kali sehari. Kita paling kurang 300. Macam mana? Nabi yang pendek. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, sampai 99 kali. Yang ke 100 tutup dengan salawat al-ummi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika nabiyyi ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Itu 100 satu. Ambil hak tadi balik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad sampai 199. 200 al-ummi, 201 main balik tadi, tutup lagi dengan 300. Itu antara cara. Pokok yang kita jaga, sirami, elok tumbuh, maka ia akan
mengeluarkan hasil, petik saja. Bukan payah mana petik. Amalan yang semudah memetik buah yang dah ada di pokok, membaca Quran. Tak payah mana. Baca. Tak perlu pada tenaga tempat khusus, pencahayaan yang khusus. Nak lagi kita ada handset dan ni, dah ada perisian Al-Quran dalam tu. Tak mana pun boleh baca. Tambah lagi. Kalau mazhab kita Syafi'i, basmalah tu ayatun min ayatil Fatihah. Membaca Bismillahirrahmanirrahim. Itu ayat tu daripada ayat Al-Quran. Kalau ia ayat, bermakna ia termasuk dalam hadis, man qara'a harfan min kitabillah falahu bihi hasanatun wal hasanatu bi asyri amsalha. Wa la aqulu alif lam mim harfun walakin alifun harfun wa lamun harfun wa mim harfun. Siapa baca satu huruf saja daripada huruf Al-Quran, sama dia mendapat satu kebaikan. Satu kebaikan menyamai 10 pahala. Aku tidak katakan, kata Rasulullah SAW, alif lam mim satu huruf dah. Alif satu huruf, lam satu huruf, mim satu huruf. Itu Allah. 3 bulan. Kerana itu amalan kita hari-hari. Bismillahirrahmanirrahim. Kalau boleh ya, 786. Itu amalan para ulama. Apa saja kita buat baca Bismillahirrahmanirrahim. Kerana itu bulan Rajab, Sya'ban, Ramadan ada keistimewaan. Bulan Rajab keistimewaannya ada 10 yang pertama. 1 sampai 10. Pasal itu ada, kalau Sya'ban 10 pertengahan, 11 sampai 20. Kalau Ramadan 10 yang akhir, 21 sampai 29 atau 30. Pasal itu malam tadi ada malam Rajab. Betul Rajab. Nanti bulan Sya'ban pula hak khususnya ada satu malam nisfu Sya'ban. Kalau Ramadan ada malam juga khusus, malam Lailatul Qadar. Itu kita cerita kemudian nanti. Hak nisfu Sya'ban, Isra Mi'raj, kita cerita akan datang. Lailatul Qadar itu saja. Karena itu Imam Ibn Rajab Al-Hambali dalam kitab At-Taiful Ma'arif mengatakan Syahrul Rajab atau Syahrul Rajab, kedua boleh baca, Miftahu Ashhuril Khairi wal Barakah. Bulan Rajab adalah pembuka kepada bulan-bulan kebaikan dan keberkatan. Itu bulan Sya'ban dan Ramadan. Nabi berdoa yang saya sebutkan tadi, Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa balighna Ramadan. Ya Allah, berkatilah kami pada bulan Rajab dan Sya'ban, sampaikanlah kami di bulan Ramadan. Sebagian ulama cuba merungkaikan apa rahsia pada yang ada pada Rajab. Rahmatullah, rahmat Allah, banyak sangat rahmat Allah bulan ini. Judullah, kemurahan Allah. Kita minta apa, Allah akan bagi. Yang namanya murah, itu birrullah, kebaikan Allah. Banyak sangat Allah bagi pada hambanya yang mengambil kesempatan beramal di bulan ini. Di ketika lain, para ulama mengatakan mulianya Rajab kerana beberapa sebab, tanpa menyebut yang lain banyak lagi. Ini antaranya kerana bulan ini difardukan ibadah paling mulia, paling utama, solat. Dan peristiwa yang tidak pernah berlaku kepada Nabi dan Rasul yang lain hanya dan hanya berlaku pada Rasulullah SAW. Al-Isra wal Mi'raj. Pagi ini saya tidak detailkan, saya umumkan sahaja. Kalau nak detail, dia ada satu-satu uraiannya. Daripada Makkah pergi ke Baitul Maqdis pada malam hari, itulah namanya Isra. Pakai buraq, berhenti di 5 tempat, ikat buraq dekat Masjid Al-Buraq, kemudian naik ke atas. Guna Mi'raj seperti lift naik ke atas, itu namanya Mi'raj. Jadi Isra dan Mi'raj, perjalanan bumi dan perjalanan langit. 1,200 lebih kilometer daripada Makkah pergi ke Baitul Maqdis, Al-Masjid Al-Aqsa, itu namanya Isra. Naik ke atas, itu namanya Mi'raj.
Mi'raj melalui Makkah Al-Mukarramah, itu namanya Isra. Yathrib, Madinah, Madian, negeri Nabi Saleh. Kemudian di Tur Sayyinah, tempat Nabi Musa bermunajat dengan Allah. Kemudian di Baitul Muqaddas, itu namanya Isra. Naik ke atas, itu namanya Mi'raj. Bermula daripada Makkah ke Taibah, Madian, Jabal Tur Sayyinah, Baitul Laham, Baitul Maqdis. Guna burak diikat, naik, ini namanya Isra. Naik dari pertama, 2, 3, 4, 5, 6, 7, naik ke langit, naik ke atas lagi daripada langit Sidratul Muntaha. Sebagian ulama kata naik lagi ke mustawa, naik lagi ke Arash. Itu yang masyhur. Inilah namanya Mi'raj. Pendapat paling kuat, Nabi tidak sampai ke mustawa dan Arash, tapi sampai ke Sidratul Muntaha. Itu yang disebut oleh Imam Ibrahim Al-Bajuri di dalam kitabnya Tuhfatul Murid, syarah kepada kitab Jauharatul Tauhid karangan Imam Ibrahim Al-Laqani. Menerima solat 50 waktu sehari semalam. Turun jumpa Nabi Musa di langit yang ke-6. Nabi Musa syaratkan munajat lagi pada Allah, minta kurang. Irji' ila rabbik fas'al minhu takhfif. Kembali pada Tuhan, minta kurang. Munajat di situ. Sidratul Muntaha tadi itu. Turun, bawa 10. Kurang. Berapa? Yang kurang 10 tu, saya akan tunjuk siapa kita. Naik 11 kali. Turun balik, barulah sampai ke Makkah. Tidak lebih 5 jam. Dalam dua kitab menyebut Tuhfatul Murid, syarah kepada kitab Jawharatul Tauhid karangan Imam Ibrahim Al-Bajuri, mensyarahkan kitab Jawharatul Tauhid karangan Imam Ibrahim Al-Laqani. Dua kitab Nurul Dhalam, syarah kepada kitab Aqidatul Awam yang dikarang oleh Syekh Muhammad Omar bin Nawawi Al-Bintani. Beliau mensyarahkan kitab yang dikarang oleh Imam Al-Marzuqi. Tak lebih 5 jam daripada Makkah tu di atas. Walhal langit ke langit itu, langit ke langit jauhnya disebut oleh Imam Ibn Khuzaimah dalam kitabnya At-Tauhid, disebut oleh Imam Al-Bayhaqi dalam kitabnya Al-Asma' wa Sifat. Langit ke langit 500 tahun perjalanan. 1, kedua, 2. Nak daripada langit pertama ke langit ke-7, 3,500 tahun perjalanan. Itu cerita kemudian menerima perintah solat dekat langit dia, dekat Sidratul Muntaha. Turun jumpa Nabi Musa. Nabi Musa minta kurang. Nabi doa munajat, dapatlah 10. Itu riwayat Imam Muslim. Setiap kali Nabi naik atas munajat 10 kurang. Itu yang saya buat. 10 turun, bawa 40 munajat. Nabi Musa sudah minta lagi. Nah, ulang adik ni sampai yang ke-5. Setiap kali turun dikurangkan 10. Turun 5, 11 kali Nabi Musa kita minta lagi. Inni qad istahlaitu rabbi. Nabi katakan saya segan, malu dengan Tuhan. Barulah difirmankan Allah, man hamma bi khairin falam ya'malhu kutiba lahu hasanatan kamilah. Siapa yang ada niat baik lalu dia tak buat, dia dapat pahala itu. Kalau dia niat baik fa'amilahu lalu dia buat, lalu ditulis baginya 10 kebaikan. Macam tuan-tuan tahu malah pagi ni ada kuliah ibadah, minggu lepas lagi dah niat nak datang hari Sabtu, hari ini ada kuliah, main hari ini dapat 10 pahala. Kalau sampai baru tahu hari ini dapat 1 pahala. Jangan dilihat satunya tu, sebab 1 emas itu apa nilainya di sisi Allah lebih mahal daripada emas. Jadi dah 5 waktu sehari semalam. Riwayat yang lain, Nabi naik 19 kali, sebab naik turun 5, dapat 5, dapat 5. Ini kita ambil riwayat Imam Muslim, itu 10 kali dikurangkan. Itu daripada 50 jadi 5. Tapi umat ini semua dapat 10. 5 waktu kita buat seumpama kita kerjakan 50 waktu sehari semalam. Saya tidak ceritakan, tapi nak sebut saja ketika bermula Isra Mi'raj. Di persidangan pertama, Nabi turun dan solat. Kedua pun turun dan solat. 3 turun dan solat. Ada ceritanya panjang, saya tak cerita. Di Baitul Laham turun dan solat.
nak sampai ke Baitul Maqdis. Di sinilah berlaku peristiwa 11 peristiwa dan gangguan jin Ifrit. Yang ini saya nak kongsikan. Takut Nabi. Lalu malaikat Jibril mengatakan, ala u'allimuka kalimatin. Mau tak saya ajar bacaan? Kalau kamu baca, jin itu akan terbakar. Jin Ifrit ni ketua pada iblis. Ketua pada iblis. Bermakna jin Ifrit ni power kuat. Diajarkan malaikat Jibril. Tuan-tuan ini baca. Jadikan peninding di rumah. Sedikit panjang. Riwayatnya pelbagai. Saya ambil yang paling panjang. A'udzu biwajhillahil karim wa bi kalimatillahi tammati allati la yujawizuhunna barrun wa la fajir min syarri ma khalaqa wa dhara'a wa bara'a wa min syarri ma yanzilu minas samaa'i wa ma ya'ruju fiha wa min syarri ma khalaqa fil ardi wa ma yakhruju minha wa min syarri fitnatil laili wan nahar wa min syarri tawariqil laili wan nahar illa tariqan yatruku bi khairin ya rahman. Saya tak ada masa nak syarah ya. Tuan-tuan hafalkan ini insya-Allah. Pengalaman saya ada juga yang ini. Anak murid saya bakal tunang dia. Anak murid saya ada tunang. Kakak kepada tunang dia tu. Mungkin frust dengan boyfriend ke dengan siapa dah tak makan 3 hari 3 malam. Minum pun mungkin sikit-sikit. Mata tutup, pegang sesuatu macam tu. Pendek cerita, saya bukan pandai sangat, tapi guru kita ajar ni antara kita baca. Buka mata tu dia merah, kita jangan takut. Tengok minta izahat. 3 hari dia makan, minta izahat. Saya kata bagi izahat, beli 2, dia 1, saya 1. Ini insya-Allah sekuat-kuat jin Ifrit tersungkur meninggal. Kuat. Tak perlu ijazah seperti hadis Nabi. Tapi kalau tuan-tuan ada ijazah, kita ijazahkan. Guru kita ijazahkan baca ni, baca hafal. Lagu mana nak hafal? Kalau ni mudah, minta tuan imam kita baca hari akam. Nanti kita pasang dengar. Alhamdulillah 40 kali kita dengar continuously, dia akan lekat dalam ingatan. Di Baitul Maqdis mesti hanya kelima. Saya tak cerita satu-satu, dia banyak cerita. Saya nak kongsi amalan sedikit dalam 10 minit terakhir. Nabi jumpa dengan Nabi-Nabi dan Rasul di setiap langit. Langit yang ketujuh jumpa Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim doakan untuk Nabi dan Hanimah. Nabi Ibrahim bagi tahu ya Muhammad, ada pesanan untuk umat. Apa dia? Mur ummataka, suruhlah umatmu fal takfir min ghirasil jannah, untuk memperbanyakkan menanam tanaman surga. Fa inna turbataha thayyibatun, sesungguhnya tanah surga ini subur. Wa ardaha wasi'atun, dan buminya luas. Nabi tanya, wa ma ghirasul jannah, wahai Nabi Ibrahim, pada tanaman surga. Lalu Nabi Ibrahim mengatakan, la haula wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Maksud, sekali baca lah, dia tumbuh macam pokok. Sekali baca, tumbuh pokok. Kuih banyak, kuih bagus. Lagi banyak baca, lagi banyak tanaman kita tumbuh. Satu riwayat yang lain, kata Nabi Ibrahim, aqri ummataka minnis salam, sampaikan salamku kepada umatmu. Wa akhbirhum, apa baik mereka, annal jannata, sesungguhnya syurga itu tibatut turban, tanahnya subur, urfatul ma, airnya sedap, wa anna ghirasaha, tanamannya subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Ada dua riwayat. Jadi bagaimana amal dua-dua? Siapa yang baca ni sekali subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar, tumbuh pokok kita kat syurga. Syurga tu kan pokok, syurga tu jannah, jannah tu kebun. Yang dinamakan kebun kan pokok-pokok. Jadi banyakkan baca di dunia ini. Lagipun ini amalan ini, ketika Dajjal datang 3 tahun berturut-turut, dunia ini
pertama 1/3 ayat tak ada. Tahun kedua 2/3 ayat tak ada. Tahun ketiga consecutively ni berlaku 3/3 tak ada ayat. Lalu sahabat tanya, ya Rasulullah, lagu mana orang Islam survive ketika itu? Nabi mengatakan big tasbih wa tahdid wa tahmid wa tahdid wa takbir. Dengan membaca tasbih, tahmid, tahlil, takbir ini subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Di akhir zaman sampai jumpa Dajjal baca ni kenyang perut. Ini kekuatan tu kenyang jasmani, belum lagi kenyang rohani. Kesimpulan kita combine dua-dua. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la haula wa la quwwata illa billah. Jadi kena mana 100 kali pun tak apa. Cuma kadang-kadang kita rasa panjang sangat, kita nak potong saja. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Kita tak sekali duit boleh. Cuma ketika kita khatamkan subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar 100 kali contoh. Jadi sambung lagi 100 kali, jangan disebut wala, sebut la saja. Sebab kita cerai-ceraikan tadi. Jadi 24 ni. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Wala itu kalau kita sekaligus ramai 100 kali contohlah. Itu dibaca wala. Kalau kita baca 100 subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar 100 kali, nak sambung la haula tak payah baca wala. Nak dapat kita amal, sekali kita baca kalimat haji tadi tu pokok tumbuh. Baca ni kembang, pokok dua tumbuh naik. Sebahagian ulama kata subhanallah tu saja dah menumbuhkan pokok. Wallahu a'lam. Yang penting ini amalan untuk menumbuhkan pokok kita di dalam syurga. Di samping fadilat-fadilat yang lain banyak sekali. Subhanallah tu kalau nak cerita banyak betul fadilatnya. Cuma sikit saja bagi ini untuk fadilatnya menumbuhkan pokok kita dalam syurga. Mudah-mudahan dapat amalkan dan istiqamah sampai meninggal dunia dikurniakan husnul khatimah. Saya nak tunjuk dengan tuan-tuan macam mana nak amal 70 kali begitu. Saya lead tuan-tuan 10 kali, 60 kali nanti sambung kat rumah. Sama-sama angkat tangan. Saya lead baca yang tadi tu, yang ini ni. Cara nak amal, tuan-tuan dah amal dah. Ini bagi yang belum tahu cara amalnya. Cara amalnya lagu ni. Saya lead 10 kali saja, 60 nanti tuan-tuan sambunglah kereta sama Rabbi ghafirli warhamni wa tub alayya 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 ya karim. Boleh tutup ya. Cuma tengah driving sekali jangan berdoa kan. Memang kita angkat tangan dua-dua, tapi saya nak driving jangan angkat dua-dua. Saya angkat apa? Takut nanti kita tak siap. Mudah-mudahan sama ramai. Dan seminit ada seorang abang ngaji itu, saya mengajar di Selkom dulu. Saya ijazahkan amalan ni, dia buat habis di bulan Rajab, bulan Syaban main buat saja. Ustaz boleh tak main di bulan Syaban? Katanya pasal apa? Dia kata main hari-hari 140 dia jadi besar tak boleh nak tinggal. Saya kata ni cuma diamai bulan Rajab, tapi tak ada halangan nak amai bulan Syaban sampai dah banyak. Mungkin bulan-bulan Rajab tu kita
140 lah. Mungkin bulan Sya'ban, Ramadan, apa 10 lah, ataupun kurang lagi, ataupun 70 pun tidak. Tak ada halangan. Tapi ini sebenarnya khusus pada bulan Rejab sahaja. Dan memang ibadah kita dan gunakan sebaiknya 3 bulan ini beramal dan istiqamah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa ala alihi wasahbihi walhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wasahbihi ajma'in. Allahumma barik lana fi Rajab wa sya'ban wa balighna Ramadan. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasahbihi ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Iya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.